Eh, hari ini kini kembali hari ini 24 Ramadhan. Uh -huh. Ah, 24 Ramadhan. Jadi macam mana tentang anda punya misi nak kurus ketika Ramadhan? Adakah hmm. Ah, berjaya ataupun tidak? Uh -huh. uh, kalau anda tengok baju saya ni, ini uh, ni bukan baju besar ya, tapi kurus saya. Lah. Oh, <laughs> oh tadi mana kan? Oh, sempat. Eh. Ah, okay, kita nak bercakap tentang makanan <laughs> ni. Yeah. Kan? Ketika Ramadhan ni uh, ada orang jaga makan. Uh, kebiasaannya sebelum Ramadhan ni, oh makan tiga kali sehari. Uh -huh. uh, breakfast tengah hari, petang, malam pun kadang-kadang makan juga ha, mungkin kan? 4 5 kali ada 5 juga. Kali juga. Ha, ha. Ha, bulan Ramadan ni kadang pilah perut kita ni uh, macam tak terisi dengan banyak sangat makanan. Betul. Ha, tapi menjelang raya nanti daya macam mana pula? Ha, itu oh. yang kadang-kadang orang kata Perut terkejut. Oh. Adakah anda pernah melalui mm. apa-apa ah, ah, pasal-pasal <laughs> ini? Saya sendiri pernah sebab ha? sebenarnya kerajaan cerita tentang makanan, mm. ada orang suka makanan yang terlalu pedas. Oh. Ada pula jadi saya memang oh dia ni memang suka makanan manis, mm. ratu gula. Ah, oh, contoh ratu je gula, <laughs> eh. <laughs> Betul. Jadi sebab tu dalam uh, kita punya uh, diskusi hari ini, yep, yep. bukan kami berdua sahaja mm. nak cik, membincangkan tentang makan ma uh, masakan yang mm. terlalu pedas yep. dan manis boleh mengundang masalah mm. kesihatan. Ha mm. ah, itu produk mm. kita lah. Betul mm. uh, jadi kita nak perkenalkanlah kita ada tetamu istimewa kita hari ini. Ya, kita bersama dengan Profesor Dr. Rosita Abdul Talib, Profesor apa makanan, Pusat Kajian Kesihatan Komuniti, Fakulti Sains Kesihatan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Selamat menyambut Ramadan. Ah, terima kasih. Selamat, Selamat menyambut Ramadan ya. Padahal Ramadan dah ke-26 dah. Tak apa. Masih Salam Ramadan. <laughs> Salam Ramadan juga kepada semua. Ya, yeah, yeah, baik. Okey. Jadi kalau Prof macam saya dengan uh, Afad katakan mm. tadi ya. Betul. Tadi Afad cerita tentang diet. Betul. Tapi kali ini kita nak fokus lebih kepada bila kita makan masakan terlalu pedas dan manis. Mm. Okey. Kita pergi yang pedas dululah lah contohnya. Okay. Right. Jadi kalau bulan puasa ni contoh Ramadan. Mm -mm. Adakah okey tiba-tiba saya Pagi okey uh. makan nampak tenang berbuka nak ayam gepuk sambal lebih okey contoh uh -huh. Ah, itu disarankan boleh ke sebenarnya Prof? Ini sebenarnya bergantung kepada keadaan kesihatan kita okay. pada semasa uh, nilah. lah. Okay, kadang-kadang yang makanan yang sangat pedas ini boleh mengundang kepada ketidakselesaan perut kita sendiri. Mm -hmm. Terutamanya kalau kita tengok ramai orang yang mengadu pada bulan puasa ini dia mengalami masalah uh, gastritis ataupun mm. gastrik dikatakan. Mm. Kemudian ada yang mengadu dia ada acid reflux, mm. ya, acid reflux. Jadi apabila kita makan makanan yang pedas ini uh -huh. dia boleh memburukkan lagi keadaan itu. Uh -huh. Maknanya uh, perut kita lagi merembeskan lebih banyak asid uh -huh. dan sebagainya. Bila kita makan makanan yang pedas, uh -huh. okay, lidah kita akan terangsang, dia akan rasa macam terbakar uh -huh. kan? Pijar dan sebagainya. Uh -huh. Lepas tu otak kita akan diberi signal eh supaya badan kita berpeluh untuk Uh, apa nama menenangkan keada keadaan pedas itu. Okey, hmm. sebenarnya di dalam cili itu hmm. kita ada satu bahan yang dipanggil uh, capsaicin. Ah. Okey, yang mana bahan inilah yang merangsang rasa pedas tu tadi. Hmm. Jadi bahan ini dia sebenarnya dilarut dalam uh, lemak hmm. ataupun minyak, tetapi dia tidak larut dalam Air. sebab tu bila kita rasa dah pedas yang sangat-sangat tu mm -hmm. ya kita bila minum air mm. lagi kita rasa tak hilang pun pedas tu mm. betul tu kita minum air lagi sampai rasa kembung mm -hmm. oh. kan dia sebenarnya kalau kita masak sebab tu orang tu orang-orang mak mak kita lah kan kalau masakkan cili nak buat sambal ke mm. nak buat sambal yang geput tu tumiskan masak-masak cili tu sebab kita tumis guna Minyak. Minyak itu lemak jadi dia akan jadi kurang pedas di situ okey okay. bro saya macam uh, tertariklah dengan perkulsion uh, prof <laughs> yang uh, jangan minum air sebab akan yeah. lagi pedas sebab tu kalau ah. you, you perasan ah. kalau perasan uh, orang tua kata hmm. uh, minumlah apa satu sudu susu manis susu pekat ha. manis ke ha, ha, ha. tapi itu juga mengundang keadaan yang tak baik pada orang yang ada masalah kesihatan contohnya diabetes, diabetes. ataupun kencing manis mm. okey jadi kita kena uh, apa nama pilihlah cili yang kurang pedas oh, ha. masalah dia pilih cili cili yang kurang pedas tu kita ni tak arif sangat kan ha. yeah, tapi ada juga macam orang cakap kalau makan pedas ni pedas tu tak datang on the spot tau ya uh, dia kemudian rasa pedas ah uh, pedas datang uh, kemudian hmm. adakah ia bergantung kepada faktor pemilihan cili juga atau bagaimana Prof? ya kadang-kadang uh. pedas tu kita rasa kemudian uh. sebabnya uh, cili dia, dia ada beberapa kategori okay. dia selalunya pengeluar cili ni dia akan uh, uji cili tu mengikut skala kepedasan uh. lagi tinggi skalanya okay. lagi ti, lagi pedaslah kalau kalau perasan kan kalau kita beli cili kering dekat uh. pembungkus uh. itu uh. dia ada tulis uh, kurang pedas tidak pedas, sangat pedas. Hmm. Patut ada gambar apa? api. Okey. <laughs> ah, <laughs> jadi <laughs> jangan pilih yang yang sangat pedas jangan tu. Pedas, ah. jadi kalau cili kampung pula macam cili padi pun mm. sama juga ada kategori-kategori kata orang cili kalau ikut kajian cili padi itu taklah pedas mana mm -mm. kan cili akar tu pun taklah pedas mana bergantung kepada kita selalunya kalau kita tengok kalau cili akar yang panjang sikit tu dia kurang pedas berbanding dengan cili padi yang kecil-kecil tu kecil-kecil ah, cili padi betul pedas Pedas betul jadi bergantung pada lah nak pilih kepada yang mana satu yeah. kalau cili kering kita mudah sebab memang pakai dia tu betul, betul. dah ditulis kan yeah. nah, tapi kalau cili-cili kampung tu memang susah sikit lah oh, jadi ah. apa soalnya yang uh, akan berlaku pada mm -hmm. perut kita eh? Prof mm -hmm. bila kita mengambil uh, cili padi ni uh -huh. uh, mungkin secara berlebihan mm -hmm. uh, sebab bila dah sambal tu sedap sangat kan Prof betul kita duduk tambah-tambah belakang -tambah, mata makan lagi tapi kesan pada lepas perut tu, kita lepas tu perut pedih oh. ah. yeah. betul seperti yang disebutkan tadi seperti yang saya katakan mm -hmm. juga tadi dia dia bergantung kepada keadaan kesihatan kita lah yeah. kalau kita memang dah ada gastric, gastritis mm -hmm. kita dah ada Orang kata hmm, kan ha, Lepas tu kita selalu rasa kembung perut dan sebagainya hmm. Bila kita makan pedas Lagi dia merangsang Ketidakselesaan itu Tanda-tanda hmm. tu Lagi memburukkan keadaan hmm. Jadi elok Jangan pilih makanan yang pedas-pedas Sebenarnya Kalau ikut kajian saintifik hmm. uh, Elok makan cili ni Ataupun makanan pedas Wah. Sebab dia boleh oh. Membantu Meningkatkan kadar kita Menggunakan tenaga oh. Ataupun meningkatkan metabolisme kita oh. Yang mana bagus Untuk hmm. orang yang nak Turunkan berat badan oh, okay. Tetapi Loh, ha, Ada tapi kan Tetapi eh? kita jangan tak Terlebih. boleh ambil secara berlebihan oh. uh, sebab dia satu bila kita bila orang yang ada uh, buasir mm. contohnya mm. okey bila kita makan makanan yang pedas ni mm. perut kita tak selesa ada orang yang sampai Boleh menyebabkan cirit-berit ha. Jadi bila kita ada buah sir Jadi itu akan memedihkan lagi hmm. Kan Jadi keadaan itu lagi Menyakitkan kita lah yeah. Jadi seeloknya Kurangkan pilihan makanan pedas okay. Kalau contohlah orang negeri 9 ha. Dia kalau rendang negeri 9 tu Kalau tak podah ha. katanya Memang tak sodap ha. Tak sodap Contoh kan Contoh lah Kita nak Okey kali ini kita nak menyetuh uh, Keadaannya Apabila dah menjengah raya Betul Jadi bila dah menjengah raya ni kan Sudah pastinya makanan-makanan terhidang. Kadang-kadang bukan kita masak pun, betul. Uh, orang lain masak untuk kita dan sebagainya hmm. kan. Jadi bagaimana cara untuk kita nak memilih pemakanan tu hmm. ya agar tidak menjejaskan keindahan ke, ke kesedapan jodoh-jodoh ketika hari raya nanti. Betul uh. betul. Okey, uh, satu ialah kita uh, tips yang pertama ialah mm. kita habis secara sederhana. Memanglah kalau kita pergi rumah orang, kita tak makan, mm. mungkin tuan rumah akan mm. uh, rasa kecil hati, Yalah. tak sudi oh. makan makanan oh. yang dihidangkan. Mm -mm. Jadi tanggungjawab sebagai tuan rumah pula apabila menyediakan Uh, hidangan ini hmm. kita ada kan pilihan. Hmm. Okey pilihan yang contoh kita selalunya raya ada rendang hmm. kan. Lepas tu ada lemang, hmm. ada nasi impit, kuah lontong, kuah ada. kacang. Okey oh, okay, sambal jawa dan sebagainya kan. <laughs> ha, jadi kita ada kan pilihan yang yang mana mungkin kita punya tetamu tu tak boleh makan makanan tersebut kita ada pilihan buah-buahan kita ada mungkin pilihan soto yang tak pedas soto kalau makan dengan kuah kicapnya tu pedas kan <laughs> okey ada mi hun sup dan sebagainya jadi tanggungjawab kita sebagai tuan rumah kita berikan pilihan kepada tetamu kita jadi tak adalah kita tak rasa macam tak sudi hmm. dah yah makan makanan saya contohnya kan kata, yang uh. paling tu pun tak pernah kita minum jelah saya ah, dah, dah kan? makan tadi betul ah, okay. banyak lagi rumah ni betul betul <laughs> suruhnya uh. ini adalah juga Ramadan no. eh bila, oh, betul. Uh, kita punya apa team uh, Malaysia hari ini menghidangkan siput sudut oh, uh, menunjukkan kepada kami uh, <laughs> sekarang sudut. kita ada sambal oh, okay. tempoyak atasnya oh, okey alright baik kiranya uh. Uh, prof memang kita ni tak dapat lari daripada hidangan yang pedas betul. tapi bezanya kita kena sedar dan tahu juga keadaan keadaan kita bagaimana ya. dan apa banyak a uh, juga portion yang patut kita ambil betul, itu betul. kalau cerita tentang pedas hmm. Lagi satu Prof, kita ni pedas dah satu keadaan. Mm -mm. Kita ni ekstrim ke ekstrim. Yeah. Lagi satu macam saya kata tadi, ratu gula. Ya, yeah, ratu Sebab, gula. Sebab uh, betapa cintanya rakyat Malaysia ni okay. ke, ma uh, ke masakan atau makanan yang manis. Contohnya, tahulah kita jenis kuih ada berapa banyak betul, jenis. Betul. Lepas tu yeah. kita ada bubur-bubur dan sebagainya. Betul. Bagaimana Prof, Ini makanan manis. Lagi. Okay. Oh, mm. Betul, betul. Okay. betul uh, tips yang mungkin kita boleh amalkanlah okey kita ambil secara sedikit demi sedikit mm -hmm. kita ada banyak rumah kita nak pergi kan mm. daripada lepas mayang hari raya mm. kan kita pergi rumah kakak tu kakak A kakak B patu <laughs> abang A, A dan sebagainya semuanya ada makanan yang daya sebutkan tadi so. jadi kita ambil sedikit demi sedikit. Maksudnya bersederhana lah so, begitu. Uh. Ha, jadi kalau kita dah ambil satu uh, kuih apa nama kuih biskut, sopang. <laughs> uh, kuih sopang. <laughs> Orang okay. negeri Sri tu kuih sopang tu wajib Ya, uh, lah. yeah, itu okay. uh, kuih sopang tu <laughs> kan. Uh, tapi gayo tak ada tu. Susah jumpa. Susah jumpa. Kena order dulu. Yeah, Kak betul. Emma Isah kat belakang rumah. <laughs> <laughs> kalau tadi uh, Prof ada cerita tentang uh, kelebihannya anda kata kalau kita ni makan cili. Okay. Uh, bagus kan makan cili? Untuk diet rupanya. Okay. Uh, okay. Kalau untuk pemakanan manis pula bagaimana? Adakah ianya lebih memudaratkan ke sebenarnya ada juga kelebihannya? <laughs> Okey gula ni sebenarnya dia adalah sumber tenaga hmm. eh, sumber tenaga ya hmm. sebenarnya dan dia adalah cepat diserapkan dalam uh, apa nama darah kita dan sebagainya hmm. dia tak hmm. perlu cerna pun, pun lagi okay. gula ni sebenarnya hmm. ya sebagai sumber tenaga untuk kita tetapi bila kita ambil berlebihan hmm. okay, dan kita tidak menggunakannya hmm. so akan mendapat risiko lebih berbahaya hmm. okey kepada orang yang ada diabetes bila ambil berlebihan hmm. tidak digunakan tidak dapat digunakan pun hmm. uh, orang diabetes selalunya kebanyakannya uh, apa nama gemuk dan sebagainya bagainya. So ada uh, masalah rintangan insulin iaitu yang uh, apa nama yang mengangkut gula tu tadi, glukos tu tadi. So ada rintangan kepada fungsi insulin tu. Jadi bila dia makan banyak, maka tinggilah gula dalam darahnya. Sebab gula yang dalam darah tu tak dapat diangkut oleh insulin sebab dekat sel-sel darah kita tu ada banyak lapisan lemak. Okay. Jadi tak boleh nak angkut gula tu kepada sel-sel otot kita, tak boleh hantar ke otak dan sebagainya. Dia kekal tinggi aja dalam darah kita. Sebab tu bila check 12 lepas ah. maik, lepas makan apa nama uh, kuih samprit dan hmm. ha, 14 okey hmm. macam tapi ada ada macam hypo juga okey ah. itu itu pula ah. kalau dia makan tak menentu ah. Ah. contohnya pada satu ketika ni makan banyak sangat ah. Ah. Pada, pada lepas tu tak makan hmm. sampai esok hmm. ha itu boleh menyebabkan uh, hypoglycemia itu gula dalam darah rendah. Gula dalam ah. darah rendah. Baik. Yeah, yeah. Baik. Uh, Prof, sebenarnya mm. kita ni ramai sebenarnya rakyat Malaysia menonton MHI ini. Mm -mm. Tertarik nak tanya soalan dia, ya, Prof. <laughs> yeah. kita ada daripada Syahin Adnan mm -hmm. di Facebook kita. ya. Assalamualaikum, MHI TV3. Saya nak tanya, kalau kita makan terlalu pedas, uh -huh. datang ke appendix ke dan macam mana dia berlaku ya? Ah hmm. saya rasa ini yang soalan menarik hmm. ah dan mungkin ah, afak hmm. nak baca sekarang satu lagi Ya amin pula katakan mix and match pedas dan manis kalau tak kena pada hmm. keadaan itu akan membuat kejutan pada perut selepas berbuka yang ketara ah, akan buat masalah sebu pada perut yang tidak selesa Okey ah. kita ambil soalan yang pertama, pertama dululah Adakah ya, makanan appendix. pedas itu boleh menyebabkan appendix hmm. Hmm. Secara langsung tidak Oh, okay. Tidak, okay. Appendix tu disebabkan oleh jangkitan kuman kepada salur appendix kita, okay. okay? Ada sumbatan di situ. Puncanya mungkin ada pelbagai. Jadi secara langsung dia tidak menyebabkan appendix. Kalau okay. makan pedas ni, makan pedas ni hanya akan menyebabkan kita pertama kalau kita perasan bila kita makan pedas ni. Kita akan rasa pedih hulu hati. Yeah, yeah. Okay? Yeah. Lepas tu kita akan rasa perut kita memang tak selesa dan rasa kembung. Mm -mm. kan. Lepas tu kalau lagi macam saya kata tadi, cirit-birit oh, dan itu. rasa pedih di oh, uh, anus kita. Uh, ha. Itu seluruh hari pertama tu, tu berebut <laughs> yeah, tu. Uh, betul, betul kan? Betul, eh, ah, Fad, betul ah. lah, hari pertama, hari kedua. Hospital akan bertambah tau. Ah, tiba-tiba ramai yang akan sakit perut dan sebagainya sebab betul. perut terkejut. Kita betul. dah berpuasa sebulan, tiba-tiba pelbagai jenis masakan. Contohnya lemang hmm. dah campur dengan rendang. Yeah. Ah, ada yeah. orang yeah. tak tahan. Okay. Ah. Betul, betul. Tapi kan, ah. itu soalan yang nombor 1. Hmm. Tapi soalnya terima kasih. Prof. Sebab saya pun selama ni ingat <laughs> bila makan pedas ah katanya oh akan pedas sini nanti cili tu banyak banyak itulah punca appendix sebenarnya bukan secara langsung secara langsung tidak hmm. tidak okey soalan like, yang kedua tadi tu uh, yeah, mix, mix and, and match, match. okey ah, manis, dan pedas. Boleh, boleh, manis dan pedas boleh buat manis ini. dan pedas juga okey sebenarnya, okay, sebenarnya uh, pada saya sebab ah. kita bulan puasa kita makan teratur yeah. kan ah. kita makan tiga kali je buka puasa moris sahur mm -mm. kan Okay, bila raya kita Uh, makan daripada pagi sampailah kita tutup mata don't stop don't kan? stop kenapa ha. rumah tutup la rumah tetamu, tamu rumah kita nak <laughs> pergi tu kan jadi dia tidaklah menyebabkan kita makan manis dan pedas tu akan menyebabkan uh, perut kita sakit hmm. tapi sebabkan oleh sistem pencernaan kita ini hmm. uh, banyak sangat bekerja hmm. banyak sangat makanan yang masuk dalam badan hmm. dalam dalam usus kita dan perlu dihadamkan yeah. itu menyebabkan kita rasa Uh, tak selesa dekat perut uh, Bukanlah direct kata uh, Apa nama secara langsung begitu hmm. uh, Makan manis dengan pedas Boleh menyebabkan begitu hmm. Baik. So salah satulah sebab, Pada saya pedas tu yang menyebabkan rasa tak selesa. Okay. Banyaknya makanan kita makan tu yang menyebabkan perut kita tak selesa. Manis hmm. pula lain pula ceritanya. Manis yeah. yang berlebihan bahaya untuk kesihatan boleh jadi diabetes pula. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, pada prof. terutamanya pada orang yang memang dah A ada A diabetes. Okey, sikit prof pesanan yeah. kepada penonton agar mereka ini dapat memilih makanan ketika raya nanti uh -huh. uh, sihat dan juga seimbang. Silakan. Okey, ha. yang pertama mungkin saya boleh pesan kepada semua uh, pendengar dan penonton ialah Uh, pertama kurangkan minuman manis mm -hmm. dan makanan-makanan yang manis kurangkan. Kurangkan. Okay. Yang kedua pastikan dalam pinggan kita ini mm -hmm. uh, ada dalam bentuk nas bentuk nasi ke mm -hmm. ataupun uh, lauk ke dan lebihkan buah-buahan dan sayur-sayuran. Mm -hmm. Dan air memanglah tuan rumah Uh, hidangkan air sirap bandung lah, air uh, apa nama, macam-macam lagi air manis-manis, yeah. kita pilih air kosong. Ah. Itu pesanan saya. Yeah. Okey, dengar tu. Saya rasa saya dah masukkan ke dalam minda saya. Hmm? Uh, untuk kita semua sama-sama beringat, memang hmm? kita seronok berhari raya, makan macam-macam tapi katanya mindful eating. Eh? Betul. Mindful uh -huh. eating, kita beringat. Betul. Ah, Kena betul. ada buat uh, pemilihan lah. Eh, yeah. Dan banyakkan minum uh. air masak atau mm. air suam. Okey, mm -hmm. terima, mm -hmm. terima kasih ucapan kepada Profesor Dr. Ruzita Abdul Talib, Profesor Bisa... Pemakanan, Pusat Kajian Kesihatan Komuniti, Fakulti Sains Kesihatan kesihatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Okay, Terima kasih. Sama-sama.